hari ni Irda akan kenalkan korang dengan Well Nature Series. Nampak tak kotak-kotak di belakang tu? Okay, baru sampai tadi. So kita unbox satu-satu. So macam Irda kata, ada 8 jenis produk di dalam Well Nature Series. So yang pertama ialah, nampak tak? Moisture Deep Cleansing Oil. Okay, apa function Moisture Deep Cleansing Oil ni? Okay, sambil tu kita buka. Moisture Deep Cleansing Oil ni digunakan untuk mencuci makeup kita yang tebal. Okay, contohnya macam kalau kita pergi dinner. Okay, kalau kita makeup tebal, jenis yang makeup tebal. Contohnya kalau pergi office pun, kalau makeup tebal, boleh menggunakan Moisture Deep Cleansing Oil ni. Okay, untuk cuci makeup. Okay, especially kat mana tau? Yang kat lipstick, dan juga mata. Kadang-kadang kita pakai mascara yang waterproof, lipstick yang waterproof, yang tahan lama tu kan. So boleh gunakan deep cleansing oil ni untuk cuci yang talis air. Okay, contohnya mascara, apa nama dia, kita punya lipstick. So gunakan deep cleansing oil. Okay. Selain daripada tu, untuk mencuci juga kita ada deep cleansing water. Dia macam jenis macam micellar water tu tau. Tapi yang ni tak berminyak, sangat-sangat smooth orang kata. Packaging pun besar. Okay, 300 ml. So ni kita panggil Moisture Deep Cleansing Water. Yang ni kalau kononnya tadi mulut dengan mata kita guna oil untuk cuci. Yang ni kita boleh guna untuk muka, kawasan-kawasan lain untuk muka. Kalau apa ni, foundation, boleh guna Deep Cleansing Water ni. Okay, so cantik kan packaging dia. Formal je gitu. Boleh nampak berapa apa ni, kandungan berapa balance lagi. Dan nak pakai dia pun deep cleansing water ni dia macam kena icik ke bawah. Macam tu, dia bukan tuang. Dia tak boleh tuang. So dia kena tekan untuk keluarkan air dia. Okay, so guna span ataupun bukan span, kita gunakan cotton. Kita ambil sikit and cuci, make sure kat atas. Yang bak cuci-cuci tu nanti dia akan demo later. Ini kita baru nak buka dulu, nak tunjuk packaging and buka. So next, lepas kita dah cuci makeup, apa nak kena buat ialah kita kena cuci dengan Moisture Whipping Cleansing Foam. Cleansing foam. Kalau kat luar sana, kalau korang perasan, ada orang bila dia pakai cleansing foam, dia akan rasa muka sangat tegang. Okay, tapi yang ni tak ada masalah sebab kita punya texture sangat-sangat halus. Dia punya foam tu sangat-sangat halus. So boleh keluarkan apa orang kata, dia boleh keluarkan semua kotoran-kotoran, boleh hilangkan semua kotoran dan juga minyak-minyak yang tersangkut-sangkut dekat celah-celah kita punya liang-liang roma tu. Okay, so Moisture Whipping Cleansing Foam. Okay, dia 150 ml. Okay, cantik kan? Okay, so lepas dah cuci makeup, kita cuci dengan cleansing foam. Alright. Lepas tu, of course, dah cuci muka, kita kena letak toner. Okay, ini toner dia. So toner dia berapa ml? 155 ml. Okay, so kita just spray. Lepas tu kita dab. Okay, nak guna kapas pun boleh, nak guna jari pun boleh. Okay, lepas dah toner, kita pakai ni ni cream. Okay, lepas tu kita akan pakai essence, Moisture Seed Capsule Essence. Okay, essence ni dia akan menyerap jauh ke dalam kulit. So untuk yang muka apa nama, kering, sangat elok pakai essence ni. Susah pula nak. Okay, elok sangat pakai essence ni untuk melembabkan kulit. Okay, so dia akan meresap sampai ke dalam-dalam, bukan setakat kat surface je. So essence ni 50 ml. Okay, dan kita ada Moisture Seed Capsule Cream. Okay, ni moisturizer lah lebih kurang. Okay, tapi dia dalam cream punya. Right. See, comel je. Okay, this one is 50 ml juga, botol kaca. Okay. Bau pun wangi je, macam bau kat spa. Tapi dia dalam bentuk gel. See? Okay. Lepas ni. Okay, untuk essence dengan moisturizer ni, okay, kita macam siang kita boleh pakai essence. Okay, especially kalau orang yang muka sangat berminyak,
boleh pakai sikit je. Okay, so kita pakai essence untuk siang, ataupun untuk malam kita boleh pakai essence dan kita pakai moisturizer cream ni. Okay, sebab malam kan kita masa panjang kan sampai tidur. Dan dalam set Wonder Bundle ni juga kita ada Well Nature Lip Care Set. Okay, lip care set ni dia akan bagi 2 lip balm, satu thin lip balm, lagi satu moisturizing nourishing lip balm. Okay, so siapa yang ada chapped lips, okay, bibir yang suka mengelupas, okay, yang selalu berdarah-darah kering tu memang sangat elok pakai ni. Okay, yang ni dia ada colour sikit. Okay, ada colour pink, dan lagi satu yang tak ada colour. Okay, alright, so ada 2. Siapa yang ambil satu set Wonder Bundle, kita panggil promotion ni Wonder Bundle, akan dapat sekotak Well Nature Double Moisture Mask. Mask ni tak boleh dibeli. Okay, kita hanya eksklusif untuk sesiapa yang pakai, yang subscribe Wonder Plan Treatment sahaja. Tapi untuk those yang beli Wonder Bundle, satu set produk-produk ini, okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jenis produk ni, okay, korang akan dapat satu kotak ni berharga RM108 secara percuma. Dah lah beli ni, harga asal dia 1176, tapi korang nak dapat harga 1088 saja, dah ada diskaun. Dapat pula satu kotak mask, berbaloi ke tak berbaloi gitu. Okay, boleh tahan penggunaan dia dalam 6 bulan ke setahun, depends pada penggunaan korang berapa banyak. Dia pakai sikit-sikit je. Okay, kita pakai calik-calik je, sikit-sikit je. So rasanya boleh tahan lebih daripada 6 bulan. Kecuali memang korang jenis yang memang pakai macam mandi, dia akan habis awal sikit lah. Okay, tapi insyaAllah confirm membaloi. Please take note yang produk-produk ni adalah 95% natural. 5% tu apa? Memanglah ada chemical, sebab kalau dia tak ada chemical langsung, tapi bukan chemical berbahaya lah, dia ada orang kata stabilizer. Stabilizer ni guna untuk bagi kita punya produk tu tahan lama sikit. Sebab kalau pakai natural ingredient dia nanti basi lah pula kan. Macam kita beli sayur kan, kalau beli sayur tu kita simpan 7 hari dah basi kan. Tapi of course produk-produk skincare ni dia ada stabilizer walaupun dia natural. Okay, so please take note, tak ada paraben, tak ada harsh chemical, chemical berbahaya tak ada, bebas animal testing. So sangat-sangat, dan tested, itu yang penting, tested and proven elok untuk kulit kita. Okay, dan produk ni daripada Korea, dan korang tahu kan produk-produk daripada Korea sangat-sangat berkualiti, dia bukan produk timbang kilo. Okay, alright, so itulah dia Irda nak kenalkan dengan cinta hati terbaru Irda, iaitu Well Nature series daripada WonderLab. Okay, so later Irda akan tunjuk pula cara penggunaan dia. So stay tune untuk next video. Nak dapatkan Wonder Bundle ataupun nak dapatkan nak tahu cara untuk generate income dengan WonderLab, boleh roger Irda. Okay, kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.